Terima kasih. Saya jemput Yang Berhormat Jalutong. Terima kasih, uh, Timbalan Speaker. Di atas kesempatan yang telah diberikan kepada saya untuk terus uh, serta dalam ucapan uh, belanjawan. Pertamanya, Jalutong ingin uh, merakamkan ucapan simpati kepada mangsa-mangsa yang terkesan akibat kejadian banjir di Johor dan juga mengucapkan takziah ke atas mangsa-mangsa yang telah terkorban. Pada masa yang sama saya juga ingin merakamkan ucapan penghargaan dan setinggi-tinggi terima kasih kepada semua anggota keselamatan dan sukarelawan yang bersama-sama bertungkus lumus dengan ahli-ahli parlimen dan ahli-ahli dewan undangan negeri dengan menghulurkan bantuan bersama-sama kepada semua mangsa-mangsa yang terkesan. Pada masa yang sama saya ingin mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan jutaan terima kasih kepada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri yang merupakan seorang ahli politik yang telah melalui liku-liku cabaran sejak 25 hingga 30 tahun yang lalu. Kita lihat bahawa belanjawan yang dibentangkan ini merupakan belanjawan yang berhasrat murni ikhlas dan berniat untuk membantu rakyat di luar sana terutamanya golongan miskin. Dan iltizam yang diambil oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri dan istikamah yang ditunjukkan oleh beliau untuk menoktahkan miskin tegar adalah sesuatu yang perlu kita sambut. Saya rasa sebagai ahli parlimen backbencher kita sepatutnya memberi sokongan padu bukan saja di sebelah sini tetapi juga ahli parlimen di sebelah sana dan pada masa yang sama saya cuma ingin bangkitkan beberapa perkara yang uh, tersentuh melibatkan kawasan Jelutong. Pertamanya saya ingin tanya kepada menteri yang berkenaan apakah yang berlaku kepada projek tebatan banjir lembangan Sungai Pinang Jelutong Diversion di mana jumlah 150 juta telah diperuntukkan untuk mengatasi masalah tersebut. Saya mohon Menteri Berkenaan memberi jawapan. Kedua, saya juga ingin memaklumkan kepada Menteri Berkenaan berkenaan dengan masalah pipe IWK bawah tanah di Jalan Sungai Pinang yang sering kali bocor menyebabkan masalah kepada penduduk di kawasan sana dan saya mohon Menteri Berkenaan juga memberi maklum balas. Pada masa yang sama saya ingin menyeru Kementerian Dalam Negeri saya lihat dalam pementangan belanjawan terdapat inisiatif untuk memperkasakan PDRM dan penguatkuasaan undang-undang. Tahun lalu kita berada di sebelah sana dan ketika kita berada di sebelah sana kita telah membantah kepada Uh, permohonan atau satu usul untuk melanjutkan tempoh tahanan sosma 28 hari tanpa membawa orang itu ke hadapan magistrat untuk tujuan proses tahanan riman. Ketika itu yang berhormat Menteri dalam Negeri telah bersama-sama kita menyokong uh, usul uh, membantah usul tersebut. Kita telah pun berbahas dan uh, hasil Uh, undian selepas pembahasan kita lihat bahawa kita telah berjaya uh, menumpaskan permohonan ataupun usul itu di mana kerajaan tidak dapat melanjutkan uh, peruntukan di bawah seksyen uh, 4 kurungan 3 kalau tak silap saya untuk membenarkan seseorang itu ditahan di bawah sosma uh, uh, selama 28 hari Tanpa dibawa ke hadapan magistrate Dan memang selepas itu usul itu telah dibentangkan semula dan usul itu telah diluluskan Saya cuma ingin merayu kepada menteri dalam negeri sekarang Janganlah semata-mata kerana kita telah menjadi kerajaan Kita melihat bahawa peruntukan itu tidak perlu dipindah saya ingin menyatakan di sini bahawa persepsi di luar sana adalah undang-undang Sosma ini memang perlu, perlu. Tetapi kita lihat ada uh, segolongan ataupun uh, segelintir rakyat di luar sana yang terkesan dan saya ingin uh, menyatakan di sini bahawa undang-undang itu perlu dilihat semula. Saya menyeru memohon kepada menteri dalam negeri untuk melihat semula peruntukan yang membenarkan seseorang itu ditahan selama 28 hari tanpa keperluan untuk dibawa ke hadapan magistrat untuk tujuan prosiding Riman individual rights dengan izin uh, timbalan speaker adalah penting yang uh, di mana ia adalah sesuatu yang dijamin di bawah uh, perlembagaan persekutuan saya juga menyeru supaya uh, kerajaan uh, baru melihat semula peruntukan di bawah seksyen 13 di mana undang-undang yang ada sekarang hanya membenarkan seseorang yang seorang wanita seorang tua dan uzur dan seorang dibawa seorang kanak-kanak dibenarkan untuk dijamin kalau seseorang itu tidak tergolong dalam golongan ini beliau tidak dibenarkan untuk dijamin. Saya di sini mengambil kesempatan untuk menyeru sekali lagi, bukanlah niat saya untuk meminta undang-undang sosma itu uh, dibatalkan atau dimansuhkan, tetapi saya cuma ingin mohon supaya, supaya kerajaan baru melihat kalau boleh peruntukan ini dipindah untuk membenarkan semua yang ditahan di bawah sosma ini uh, dibenarkan untuk diikat jamin. Uh, Jelutong, bangi nak uh, pohon menjelaskan sikit. Terima kasih YB Jelutong. Uh, YB, kita tahu uh, bahawa SOSMA ni sebenarnya masalah dia adalah ia memberikan satu uh, keadaan di mana uh, tertuduh itu tidak mendapat uh, hak untuk satu perbicaraan yang adil atau the right to fair trial. Setujukah dengan saya YB Jelutong bahawa sepatutnya kerajaan melihat kepada peruntukan-peruntukan. Uh, yang bermasalah dalam sosma ini supaya ianya boleh uh, mengimbangi hak seorang tertuduh dengan keperluan untuk uh, ada undang-undang khas bagi isu-isu terorisme. Saya setuju dan saya mohon ianya dimasukkan dalam ucapan saya. Perkara terakhir yang ingin saya sentuh adalah sesuatu yang telah saya baca dalam surat khabar pada hari ini, Timbalan Speaker, yang mengejutkan saya. Kenyataan yang dibuat oleh yang berhormat, marang. Saya lihat bahawa setelah kita uh, melalui 2-3 tahun ketidakstabilan politik, pilihan raya umum telah diadakan dan selepas pilihan raya umum, satu minggu kita telah lalui di mana ketidakstabilan ini telah berlalu. Kita berterima kasih kepada Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda di Pertuan Agong di mana ketika itu Tuanku telah meminta kedua-dua belah pihak di sebelah sana dan sebelah sini untuk mengadap. Tuanku telah menasihatkan supaya di sebelah sana dan sebelah sini mula dah ada mula dah kerajaan perpaduan. Sebentar, saya akan teruskan. Saya akan beri laluan kemudian. Biar saya habiskan dulu. Kita lihat bahawa selepas kerajaan perpaduan ditubuhkan ataupun selepas mengadap baginda, ada yang berhormat paguh yang keluar untuk menyatakan bahawa mereka tidak rela untuk bersama-sama dalam kerajaan perpaduan. Tetapi pada hari ini dilaporkan, kemarin yang berhormat marang dalam Dewan Rakyat menjatuh, menyatakan bahawa pihak sebelah sana sedang merancang untuk menjatuhkan kerajaan ini. Saya sekarang menuntut supaya Menteri Dalam Negeri menyiasat kerana perkara ini merupakan sesuatu yang menyalahi undang-undang kanun keseksaan di bawah seksyen 124B saya baca barang siapa dengan apa-apa cara secara langsung atau tidak langsung melakukan aktiviti yang memudaratkan demokrasi berparlimen hendaklah dihukum dengan pemenjaraan selama tempoh yang boleh sampai 20 tahun ini adalah kerajaan tuanku ini adalah kerajaan perpaduan yang diilhamkan oleh tuanku. Point of order. Jadi, standing order. Saya menyatakan bahawa peraturan mesyuarat 36 kurungan 6. Seseorang ahli tidak boleh mengeluarkan sangkaan jahat ke atas siapa-siapa ahli lain. Tadi YB Jeluto menyebut YB Marang sedang merancang. Ini satu sangkaan jahat. YB Marang hanya membuat suatu kenyataan politik Dia tak merancang pun Dengan melihat perkembangan yang ada Yang berhormat Nanti dulu, tak habis lagi, saya syarah dulu Bagi faham dulu Satu sangkaan jahat Yang berhormat menyatakan Lutong, Bahawa ladi -ladi. kenyataan politik telah dibuat Itu merupakan pengakuan Itu kenyataan sahaja, bukan rancangan Apa masalahnya, Encik Melainkan Lutong? Tuan Guru menyebut Kami merancang untuk menjatuhkan kerajaan perpaduan Tuan Guru -tung tak sebut pun ini suatu sangkaan terpuluan. jahat. YB Terutong. Wajib tarik, balik. Kalau buat perniagaan, itu dah rancangan. Dibala Pas aku ITM rancang jatuhkan kerajaan perpaduan. Jahat. Timbalan Speaker. Kalau Speaker, dah buat kenyataan, perkara ini suatu sangkaan yang jahat terhadap YB Marang. Perkara ini adalah YB Marang tidak yang dilaporkan dalam surat khabar. Itu surat khabar. Saya boleh berdeputah belit. Bukan kenyataan terus daripada YB, Marang Ini floor saya Ini Awani, Awani Pas VPN rancang Hai, jatuhkan speaker. kerajaan perpaduan Sila duduk dulu Sila duduk dulu Timbalan Speaker Bayangkan kalau perkara ini dinyatakan oleh ahli-ahli parlimen DAP Apa? Bayangkan, kalau kita dalam kerajaan... Bukti kepala otak apa tu? Kalau kita pembangkang menyatakan perkara ini, sudah tentu laporan polis akan dibuat terhadap kita. Ini adalah perlakuan menderhaka kepada titah tuanku, bukankah tidak? Bukankah tidak Buat ini merupakan polis. derhaka? Buat laporan polis, kalau ada bukti. Kenyataan ini telah dikeluarkan oleh yang berhormat marang di Dewan Rakyat kemarin apabila ditemu puan oleh wartawan. Dilaporkan oleh... Semua sudah khabar. Bukti Jangan maklumkan. Buatlah laporan polis. Marang berkata kami berhak rancang tumbangkan yes. kerajaan. Tiada yes. siapa boleh halang. Ini ayat daripada Marang. Kalau ada bukti, buat laporan polis. Siapa lah? Tuduklah. dia. Sila duduk. Ali Ali yang berhormat. saya Jangan panas dalam dewan. Okey. Saya minta Sila duduk. Ali Ali yang berhormat, Kalau panas boleh rehat kejak. Saya minta jelutong gulong. Sudah Mas. Saya cuma risau. Jelutong minta lalu. Kerana saya akan bagi, saya akan bagi biar, saya habis dulu. Biar, yang, saya, yang, habis dulu. Biar saya, saya habis dulu, biar saya habis dulu. Ya ni sejuk tak panas. No no, sejuk. no no, saya bagi. Ini flow jelutong. Flow jelutong. jelutong duduklah. Saya minta lelok ni. Tibalah speaker saya memohon supaya perkara ini diberi diperhatian rakyat tidak boleh merana kalau berlakunya sesuatu yang dirancang oleh pembangkang. Tak saya ke? mohon menyokong. Saya mohon marang supaya tidak derhaka. Takut ke? Lutung. Lutung sedang merana. Lutung salah. Saya minta... Lutung, Lutung salah. Lutung tak bagi laluan. Dia tak kata pun. Lutung bagi laluan. Tadi sembang nak bagi laluan. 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 Tak ada laluan lagi. Saya sudah minta Yang Berhormat Gerik untuk berucap. Buat usul kalau tak puas hati. Okey. Point of order. Point of Jumpa luar kat buat apa? Jumpa lah. 23. Jumpa lah, berani jumpa. 23 al tentang apa-apa persoalan tidak boleh di duduk. Berkenaan dengan laporan serak khabar dan sebagainya. 23i. Cuba baca 23i. Tidak boleh dibaca. Tidak boleh apa-apa soalan tidak boleh dibangkitkan. 23i. I kecil. Bukan air besar. Dua puluh tiga. Memang ada dua puluh tiga. Okey, dua puluh tiga mengatakan bahawa sesuatu pertanyaan itu tidak boleh dikeluarkan berkenaan dengan betul atau tidaknya penerangan-penerangan dalam surat-surat khabar. Atau penerangan-penerangan yang dikeluarkan oleh seorang bagi dirinya sendiri atau serangan pada badan kewangan. Saya sudah buat ruling bahawa tadi YB tidak Jelutong boleh merujuk. Teruskan. Kalau tak puas hati dengan keputusan saya, sila buat usul. Okay. Saya nak teruskan Terima kasih. Okey, besut buat usul. Okay. Pada Jelutong. Tadi yang berhormat Gerik, sila. Yang sebenarnya, Puan, berkenaan dengan pernyataan penyataan bukan itu yang dimaksudkan. Maksudnya bahawa yang berlaku bukannya apa yang disebut. Ah, besut, besut duduklah besut. Besut kataan. Besut, besut, kata besut sila duduk. Jelaskan. Besut sila duduk. Bagi saya jelaskan. Besut sila duduklah besut. Penjelasan besut. Buat. Besut speaker tak bagi. Besut, besut sila duduk. Dia masa bolehkah? Yang Hari disebut ini masa ada... atapnya dah bocor. Dindingnya dah pecah. Okay. Tunggu masa kita nak merentah pula. Itu saja. Okay. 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 Macam Tunggu cukup bilanglah. Sila duduk. Yang berhormat Gerik, sila